Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syahril Sarapudin. Dan saya Norma Zalina Mohamad Nor. Paparan Utama Nasional 8 edisi Selasa 29 Mac. Kanak-kanak hilang di Kuching selamat dipulangkan. Lagi serpihan dipercayai milik MH370 ditemui. Misteri kehilangan seorang kanak-kanak 7 tahun, Haikal Hakimi Suhini, yang dipercayai diculik dekat Astana Arcade Kuching, Sarawak terungkai kurang daripada tempoh 26 jam. Mengesahkannya, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Sarawak SAC Dev Kumar berkata, mangsa dihantar pulang ke rumahnya di Taman Husin Kuching oleh seorang lelaki pukul 3 petang tadi dengan menaiki motosikal. Dan pihak polis kini sedang membual mangsa dan keluarganya untuk mendapat butiran lanjut. Sebelum ini, rakaman kamera litar tertutup CCTV Arcade Astana menunjukkan Haikal Hakimi dibawa lari seorang penunggang motosikal bersama seorang wanita yang tidak dikenali ketika berada di laman sebuah rumah seberang jalan plaza berkenaan. Berita kehilangan kanak-kanak itu menjadi viral di laman sosial dalam usaha membantu mengesannya. Satu laporan polis dibuat keluarga mangsa pada pukul 10 malam di Balai Polis Gita. Lagi serpihan dipercayai milik pesawat MH370 ditemui di Afrika Selatan. Dan perkara itu telah pun disahkan Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai. Beliau dimaklumkan mengenai penemuan serpihan tersebut oleh pihak berkuasa Afrika Selatan semalam. Satu lagi serpihan akan dihantar ke Australia dalam minggu ini. Dan kita jumpa lagi sekeping lagi yang baru. Di kawasan South Africa. Dan kita akan meneliti sama ada itu adalah bahan serpihan Boeing 777. We have identified whether it's a 777 wreckage. So kita ada lagi dapati lagi serpihan baru. Baru semalam. We found another piece. So we have to determine whether it's a 777 first. If it's Boeing 777, then we will consider to take it to Australia for further identification. Beliau menyatakannya dalam sidang media di Ibu Negara. Pada 21 Mac lalu, serpihan inlet cowling, iaitu sebahagian enjin pesawat yang mungkin milik MH370, ditemui ahli arkeologi Afrika Selatan Nils Kruger ketika bersiar-siar bersama keluarga di tepi pantai di Mossel Bay, Selatan Afrika Selatan. Serpihan tersebut tertera sebahagian logo pengeluar enjin Rolls-Royce. Pada 24 Mac pula, Menteri Infrastruktur dan Pengangkutan Australia Darren Chester mengumumkan dua serpihan yang ditemui di Mozambik hampir pasti dari MH370. Analisis kumpulan pakar teknikal terhadap dua serpihan yang ditemui di perairan Timur Afrika mendapati ia konsisten dengan model contoh yang dikeluarkan agensi Sains Australia. Setakat ini hanya serpihan Flapperon yang ditemui di Pulau Reunion disahkan milik MH370. 5 hingga 8 bilion ringgit pakej kontrak bakal diagih kepada syarikat Bumi Putra di Sarawak di bawah program Carve Out and Compete. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, program inisiatif unit peneraju agenda Bumi Putra teraju itu bertujuan meningkatkan penyertaan syarikat Bumi Putra dalam projek mega khususnya di Leboraya Pan Borneo Sarawak. Suka cita saya maklumkan bahawa jumlah nilai kontrak yang akan diberikan kepada syarikat-syarikat Bumi Putra dijangka antara 5 hingga 8 bilion ringgit. Ini tertakluk kepada anugerah-anugerah yang akan diberikan selepas ini. Tapi minimanya 5 bilion dan mungkin boleh mencecah sebanyak 8 bilion. Ini menunjukkan bahawa dasar carve out and compete ini memberi kesan yang besar kepada penyertaan Bumi Putra.
Di bawah inisiatif Sabah, peruntukan 50% atau RM1.6 bilion daripada kontrak pemindaan projek pembangunan semula tapak bekas penjara Pudu iaitu Bukit Bintang City Centre BBCC akan diagih kepada syarikat-syarikat Bumi Putra. BBCC merupakan projek UDA Holdings Berhad bersama kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dan Eco World. Datuk Seri Najib mengumumkannya selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Ekonomi Bumi Putra MEB di Bangunan Perdana Putra Putrajaya. Dalam perkembangan lain, visa 30 hari untuk rakyat Maldives melawat Malaysia mungkin dipanjangkan. Keputusan itu dicapai hasil mesyuarat dua hala di Putrajaya antara Datuk Seri Najib dengan Presiden Maldives, Abdullah Yamin Abdul Gayyum yang dalam rangka lawatan rasmi dua hari ke negara ini. Some of the decisions that we arrived at today include Malaysia's willingness to extend consideration for an extended visa period of 90 days for Maldivians to visit Malaysia. This is in line with our desire to see more Maldivians visit Malaysia and also their students to study in Malaysia. Kedua-dua pemimpin juga bersetuju dengan cadangan mewujudkan sebuah pusat kebudayaan Maldives di Kuala Lumpur untuk menggalakkan pertukaran kebudayaan antara kedua-dua negara. Turut dibincangkan isu berkaitan keganasan. Sementara itu, Presiden Maldives, Abdullah Yamin gembira dengan pertemuan yang disifatkan sangat membuahkan hasil. Urge and welcome Malaysian enterprise to come to the Maldives and invest in hotel industries. I believe Maldives is one of the more favoured tourism destinations in the world. Maldives dan Malaysia menikmati hubungan baik yang telah terjalin sejak 48 tahun lepas. Terdahulu, ketibaan Abdullah Yamin dan isteri Fatimah Ibrahim disambut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansor di dataran Perdana Putrajaya. Abdullah turut diberi penghormatan memeriksa kawalan kehormatan. Rombongan Presiden Maldives kemudiannya diraikan dalam majlis makan tengah hari di kediaman rasmi Perdana Menteri di Seri Perdana. Lawatan Presiden Abdullah Yamin ke Malaysia akan meningkatkan lagi hubungan dua hala yang terjalin antara Malaysia dan Maldives, sekaligus meningkatkan kerjasama antara kedua-dua negara dalam pelbagai bidang. Aman Ashraf Abdul Rahman untuk RTM. Ahli Parlimen Gua Musang Tengku Razali Hamzah menegaskan tidak terbabit dengan gerakan menjatuhkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Ini termasuk mengemukakan undi tidak percaya di Dewan Rakyat. Dalam sidang media di pejabatnya hari ini, Tengku Razali menafikan dirinya mengetuai gerakan menyokongnya menjadi Perdana Menteri seperti yang disebar di media sosial kerana beliau tidak pernah bersetuju dengan gerakan Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menjatuhkan Datuk Seri Najib. I have no knowledge of it, but I'm aware that there are this document, which is not a statutory declaration, because I look at it in the Facebook. It looks like a letter addressed to the Agong, and quoting my name as an example, not promoting me or naming me to be Prime Minister. Tengku Razali juga menafikan beliau menyokong gerakan deklarasi Tun Dr. Mahathir Mohamad Lim Kit Siang. Justru tidak timbul isu beliau berpaling tadah apabila menandatangani deklarasi UMNO Kelantan bersama 13 lagi ketua UMNO bahagian menyokong kepemimpinan Datuk Seri Najib. Tak sibuk sangat. Saya sebagai ahli UMNO, saya boleh sign, boleh tanda tangan. Itu tidak mengubahkan pendirian saya mengenai good governance, transparency, trustworthiness dan sebagainya sebagaimana yang diperjuangkan oleh parti saya UMNO. Jadi jangan salah faham. Dan apabila saya sign sebagai ahli UMNO. Dan saya tidak berada dalam mana-mana kumpulan lain daripada UMNO. Pada Ahad lalu, Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang dalam satu majlis di Batu Kurau Perak turut menasihatkan ahli parti itu agar tidak menyertai deklarasi Mahathir kerana proses perubahan negara mesti dilakukan secara positif serta tidak menghuru-harakan negara.
Tiada gangguan bekalan air bersih di Endau dekat Mersing, Johor meskipun empangan Labong berdepan dengan cuaca panas dan kering. Setakat ini kira-kira 15,000 penduduk di daerah itu tidak mengalami masalah bekalan air kerana tadahan air di empangan Labong masih berada di atas paras kritikal. Empangan Labong yang menyalurkan air ke loji rawatan air Endau mampu membekalkan 10 juta liter air bersih sehari. Namun keperluan sekarang ialah 7 juta liter sehari. Walaupun dilanda fenomena El Nino, loji rawatan air Endau masih menyalurkan kapasiti air yang sama. Namun, Badan Kawal Suli Air Johor Bakash dan Syarikat Air Johor SAJ memantau paras air di loji air rawatan Endau setiap hari. Untuk bertahan tanpa adanya hujan dalam tempoh 2 bulan, empangan Labong masih lagi berupaya untuk membekalkan air ke loji di loji rawatan di Endau. Beliau mengulas kedudukan paras air empangan Labong yang sebelum ini dilaporkan berada di paras kritikal ekoran cuaca panas yang melanda sejak Disember tahun lepas. Semalam paras air di empangan Labong berada pada paras 6.38 meter berbanding paras kritikal 5.65 meter. Empangan Labong seluas 607 hektar bergantung sepenuhnya kepada sumber air hujan. Namun ia bukan sahaja untuk keperluan domestik, malah untuk tujuan pertanian. Jabatan Pengairan dan Saliran, JPS Mersing bersama-sama Jabatan Pertanian akan mengadakan mesyuarat bersama untuk membuat persiapan menyalurkan air apabila tiba musim menanam padi tidak lama lagi. Belum sesuatu projek pertanian dimulakan untuk Endau itu. Pihak Jabatan Pertanian akan mengadakan mesyuarat khas bersama dengan ketua-ketua blok dan juga pihak teknikal seperti JPS lah, untuk di mana hasil perbincangan tersebut akan ditentukan sama ada musim tersebut boleh dijalankan atau bagaimana. Pihak sepanjang 30 tahun empangan ini beroperasi, tiada catuan air dilakukan sama ada untuk kegunaan domestik ataupun pertanian. Setakat ini, paras air di empangan Labong ini berada dalam keadaan terkawal walaupun berlakunya pengurangan paras air kerana cuaca panas yang melanda negara ketika ini. Bagaimanapun, ianya tidak menjejaskan bekalan air untuk kegunaan pertanian dan domestik di kawasan Endau. Syazah Syafiqah Sapudin untuk RTM. Sementara itu, air dari empangan Pedu di Padang Terap Kedah pula akan dilepaskan secara berperingkat-peringkat sehingga Mei ini. Menurut Esko Negeri Datuk Seraya Yaakob, Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA telah mula membekalkan air kepada peladang di kawasan Muda bagi penanaman padi musim pertama 2016 Khamis lalu. Dengan pelepasan air tersebut, kita berharap ia dapat menurunkan sedikit suhu dan juga kita juga dapat mengurangkan kekontangan yang berlaku di banyak kawasan-kawasan. Tapi walau bagaimanapun, air-air ini hanya dapat dan akan dilepaskan kepada Division 1 bendang ini pada 28 hari bulan. Dan ia akan berlanjutan sehingga ke kawasan 35,000 hektar pertama untuk kawasan MADA ini. Bercakap kepada RTM di Wisma Darul Aman Alustar, beliau berkata pelepasan air itu juga bertujuan mengelakkan simpanan air berlebihan sekiranya hujan lebat yang dijangka turun dalam tempoh beberapa bulan akan datang. Pelepasan air empangan Pedu turut memberi peluang kepada penduduk terutama yang tinggal di kawasan berdekatan sungai untuk melakukan aktiviti pertanian lain selain padi. Kes saman Perdana Menteri Datuk Seri Najib Abdul Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansur terhadap Naib Presiden PKR Muhammad Rafizi Ramli dan pemilik portal Media Rakyat Chan Chee Kong. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 15 April ini sebagai tarikh keputusan permohonan Datuk Seri Najib untuk membatalkan 2 perenggan pernyataan pembelaan Rafizi. Laporannya bersama wartawan Awaluddin Terani. Prosiding tidak ada lebih sejam dalam kamar mahkamah turut dihadiri peguam Datuk Muhammad Hafar Rizam Harun yang mewakili Datuk Seri Najib dan Datin Seri Rosmah. Manakala Rafizi dan Chan Chee Kong diwakili peguam Eng Xiao Sun. Datuk Seri Najib dan Datin Seri Rosmah
memfailkan saman itu pada 16 April 2015 dengan mendakwa Rafizi membuat kenyataan menghina terhadap mereka dalam satu forum mengenai subsidi minyak di Bandar Tun Razak pada 22 November 2014. Pasangan itu menuntut ganti rugi am, ganti rugi teruk dan ganti rugi teladan yang difikirkan wajar oleh mahkamah, faedah dan kos. Turut dipohon perintah menghalang Rafizi, Chan dan ejen mereka daripada terus menerbitkan kataan fitnah. Selepas mendengar keterangan daripada kedua-dua belah pihak, mahkamah kemudiannya menetapkan pada 15 April ini untuk membuat keputusan membatalkan perenggan yang terjejas atas alasan tiada komen yang adil. Dari Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur, Aulin Rani melaporkan untuk RTM. Seorang penuntut Universiti Teknologi MARA UiTM Shah Alam terpaksa melupakan hasrat memiliki ijazah kerana kesempitan hidup keluarganya sejak setahun lalu. Tengku Nur Shazni Tengku Razlan 20 tahun menamatkan pengajiannya yang baru selesai semester 1 kerana masalah keuangan dan menjaga ibunya yang sakit buah pinggang. Ibunya kini berumpang di rumah saudaranya di kampung Teluk Rejuna Tumpat Kelantan kerana gagal melunaskan sewa rumah yang tertunggak. Tengku Nur Shazni, anak sulung daripada empat adik-beradik itu, berhenti belajar sejak 4 bulan yang lalu selepas ibunya berpisah dengan bapanya. Selain kemiskinan hidup, Tengku Nur Shazni turut bertanggungjawab menjaga dua lagi adik OKU, berusia 13 dan 15 tahun. Seorang lagi adiknya tinggal bersama bapanya di Pasir Mas. Saya berharap boleh saya belajar semula. Kalau ada orang pihak nak bantu saya lah, keluarga saya ni. InsyaAllah saya akan belajar betul-betul sungguh demi untuk apa, untuk masa depan saya juga, untuk ibu saya, untuk adik-adik saya. InsyaAllah lah. Untuk jadi harapan keluarga, moga saya satu-satunya anak sulung boleh jadi harapan sekarang ni. Fatimah sebelum ini menyara keluarganya dengan peniaga air minuman di tepi jalan di Pasir Mas kerana bekas suaminya tidak bekerja. Namun 4 bulan lalu penyakit buah pinggangnya bertambah kronik memaksa beliau berhenti berniaga. Kehidupan keluarga ini semakin tertekan apabila Fatimah terpaksa mendapat rawatan dialisis 3 kali sebulan sedangkan sumber kewangannya hanya RM300 bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Sedangkan setiap bulan Fatimah membelanjakan hampir RM1,000 untuk keperluan makanan anak-anaknya yang OKU dan tambang teksi serta bot untuk ke hospital. Macam kita masuk uang ni semua kena bayar. Nak duit berlakon, sebit uang kena bayar, nak makan. Saya tak ada duit. Saya tak kerja, saya mampu. Agak kebetul biar anak saya pulang-pulang. Saya tak mampu nak bayar semua tu. Saya bagi sini pun. Ujian ada dia beradik yang boleh topeng. Pergi makan saya. Pergi saya ke anak-anak. Orang tak tahu kesalahan saya. Anak saya memahami saya susah nak ke mana. Kesempitan hidup keluarga ini mendapat perhatian pengerusi Yayasan Al-Bushra, Datuk Zulkifli Abdullah yang berjanji membantu Tengku Shazni menyambung semula pengajiannya di UiTM. Yang saya nampak dengan masalah Fatimah ini, anaknya perlulah belajar di kampus Kota Baru supaya peluang ataupun masa ruang yang dia ada ataupun ketika hujung minggu bolehlah dia menjenguk-jenguk adik-adiknya dan begitu juga menjenguk ibunya. Berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikulnya. Orang ramai boleh menyalurkan sumbangan menerusi akaun Siti Fatimah Daud, akaun Bank Islam yang tertera. Sementara itu, Universiti Teknologi MARA UiTM dalam reaksi segeranya menawarkan Tengku Nur Shazni Tengku Razlan supaya meneruskan pengajian di UiTM Macang Kelantan. Naib Chancellor UiTM Profesor Emeritus Datuk Dr. Hassan Said dalam satu kenyataan berkata, pihak universiti juga akan menyumbang RM5,000 bagi meringankan beban pelajar itu dan keluarganya. Tengku Nur Shazni akan dibantu sehingga beliau menamatkan pengajian di universiti itu.
66.6% dengan tuntutan bayaran balik yang telah dibayar bagi kutipan cukai barang dan perkhidmatan GST adalah sebanyak RM12.8 bilion bagi tahun 2015. Timbalan Menteri Kewangan Datuk Chua Tee Yong ketika menjelaskan kepada sidang Dewan pada awalnya menerangkan jumlah permohonan pembayaran balik wang hasil kutipan GST kepada syarikat pembayar cukai pada April 2015 yang berjaya diproses dalam tempoh 14 hari bekerja hanya sebanyak 7.8%. Dewan turut diberitahu secara umumnya kajian firma perkhidmatan audit, cukai dan khidmat nasihat KPMG mendapati purata pulangan balik cukai untuk kebanyakan negara adalah selama 50 hari. Justru perkara berkenaan menjadi cabaran bagi pihak Jabatan Kastam untuk memenuhi penebusan hasil kutipan dalam tempoh 14 hari bekerja. Salah satu adalah maklumat yang tidak lengkap. Nombor dua, terdapat yang diragui. Di mana sehingga sekarang menurut data yang saya terima, 800 juta daripada tuntutan cukai telah reject atau tidak dibayar kerana diragui dan disyaki mempunyai unsur-unsur yang mungkin tidak memenuhi kriteria untuk mendapat tuntutan cukai. Selain daripada itu, kalau kita lihat daripada struktur pendapatan negara, walaupun GST merupakan salah satu daripada cukai yang penting, secara keseluruhan dia memberi kadar komposisi sebanyak 12 hingga 18%. Maka setiap cukai memainkan peranan yang penting untuk menyumbang kepada sumber pendapatan negara. Terdapat kes tuntutan lambat dibayar balik memandangkan tuntutan dibuat dalam tempoh bercukai berlainan. Malah beberapa syarikat tidak dapat dihubungi selepas 7 hari dari tarikh pengeluaran notis bagi membuat pengesahan dan maklumat lanjut yang menyebabkan permohonan hanya dapat diproses sekiranya pemohon dapat dihubungi. Jabatan Kastam juga komited mempercepat proses pulang balik bagi kes yang mengemukakan maklumat lengkap termasuk meningkatkan bilangan pegawai yang diperlukan untuk mengesahkan sesuatu tuntutan. Beberapa langkah drastik yang dilaksana pihak berkuasa bersama agensi berkaitan dilihat mampu mengekang kegiatan Ahlong, terutamanya dalam operasi menurunkan poster dan iklan berkaitan. Ini berdasarkan penahanan 905 individu dengan 308 daripada angka itu telah dituduh di mahkamah sejak 2011 hingga 2015. Jika dipecahkan mengikut tahun, berlaku peningkatan mendadak jumlah tangkapan Ahlong, iaitu 351 orang pada 2015 berbanding hanya 51 pada 2011. Statistik tangkapan serta pendakwaan diambil di bawah Akta Pemberi Pinjam Wang APPW 1991. Kerajaan kena ada political will. Betul-betul mempunyai political will untuk membenteras masalah ini. Hari ini kita lihat, di mana-mana saja kita pergi, kita masih dapat lihat banner yang gantung. Tidak diturunkan. Kita juga nampak poster dilekat. Handbill diedarkan. Ada name card dengan nombor telefonnya sama-sama diedar di merata tempat, tetapi masalah ini masih belum diselesaikan. Penguasaan maklumkan di sini bahawa bila kita tangkap Ahlong ni pun dia ada banyak cara dia. Ya, satu dari segi tampal apa bil dan poster sebagainya, dia pakai apa ni runner dan sebagainya. Bukan orang yang buat perniagaan lesen tu, dia cuma menggajikan apa ni orang-orang untuk pasang poster dan sebagainya. Kalau kita tangkap orang tu pun, kita tak tangkap orang yang buat pinjaman wang ni. Telco pun sama. Ya, banyak sebaran dari segi apa nombor telefon dan sebagainya. Pihak berkuasa serta agensi kerajaan dan NGO mengadakan ceramah juga seminar mendidik orang ramai mengenai bahaya Ahlong. Ini termasuk usaha menyebarkan poster kepada orang ramai bagi memberi maklumat cara mengenali antara pemberi pinjam wang berlesen dengan pemberi wang secara haram juga giat dilaksana. Isu ini dijawab seperti mana yang dibangkitkan Wakil DAP Batu Gajah, V. Siva Kumar. Walaupun Kementerian Pendidikan tidak mengiktiraf Unified Examination Certificate UEC, namun peluang golongan pelajar lulusan berkenaan untuk memasuki sistem pendidikan negara tidak pernah disekat. Ini memandangkan lulusan berkenaan tidak berasaskan kurikulum kebangsaan dan tidak menepati falsafah pendidikan negara. Bagaimanapun, ruang perbincangan untuk penyelarasan sentiasa terbuka.
Jelas timbalan menterinya, Datuk P. Kamalanagan, pilihan sebenarnya terletak di tangan pelajar sendiri untuk merencana pengajian mereka. Malah ada ruang. Seperti mana yang saya kata tadi, 11,332 pelajar senior 2 ataupun tingkatan persamaan SPM, 3,000 pelajar menduduki peperiksaan SPM. 11,000 pun boleh menduduki peperiksaan SPM. Tapi itu pilihan mereka. Kita mengalu-alukan mereka menduduki peperiksaan SPM. Benar, ada pelajar-pelajar antarabangsa belajar di universiti-universiti negara kita. Kita harus ambil maklum, MQA akan membuat penyetaraan keperluan kelayakan mereka untuk memasuki kursus-kursus yang tertentu dalam IPTA-IPTA berkenaan. Dan mereka akan membuat keputusan yang mana mereka boleh ambil kira dan tidak boleh ambil kira. Menjawab soalan tambahan, Wakil PKR Bayan Baru Sim Zisin diperjelaskan sehingga 31 Januari lalu, seramai 2.2 juta pelajar menuntut di sekolah aliran perdana sekolah menengah. Manakala 82,000 pelajar atau 3.7% daripada keseluruhan pelajar sekolah menengah di negara ini merupakan pelajar UEC. Berdasarkan enrolment sekolah menengah persendirian China mengikut kohort pada 31 Januari lepas, secara purata seramai 12,000 murid akan menduduki peperiksaan UEC setiap tahun di peringkat Junior 3 dan Senior Middle 3. UEC yang dilaksanakan SMPC tidak dikawal pihak kementerian. Sebaliknya, dikelolakan Malaysian Independent Chinese Secondary Schools yang tidak akur kepada dasar pendidikan kebangsaan. Pengambilan pegawai perubatan siswaza secara lebih kerap akan dilaksanakan, iaitu setiap 2 bulan sekali, bagi memastikan pengetahuan serta kepakaran seseorang graduan perubatan tidak terjejas. Ini memandangkan mereka terpaksa menunggu begitu lama untuk dijadikan sebagai doktor pelatih, memandangkan graduan perubatan dari dalam dan luar negara bertambah 3 kali ganda berbanding dahulu. Kini graduan perubatan yang direkodkan adalah antara 4,000 hingga 5,000 setahun, yang menyebabkan timbul isu ramai yang terpaksa menunggu lebih lama untuk mendapatkan tempat sebagai doktor pelatih di hospital kerajaan. Jelas timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya, tempoh masa menunggu untuk menjalani latihan siswazah bergantung kepada pilihan tempat dan kekosongan jawatan melalui sistem dalam talian, iaitu e-houseman. Jika graduan memilih untuk ditempatkan di hospital luar Lembah Kelang atau pedalaman yang mempunyai banyak kekosongan, maka graduan tidak perlu menunggu lama untuk menjalani latihan. Sebaliknya, jika graduan berhasrat untuk bertugas di bandar-bandar yang tiada kekosongan, maka graduan tersebut perlu menunggu lebih lama. Sistemnya ialah bila dia graduate, bila dia daripada graduation sama ada dalam negeri atau luar negara, dia balik, dia akan mendaftar dengan MMC. Lepas itu, dia akan dipanggil oleh SPA untuk buat ada temuduga. Dalam temuduga ini pun ada yang gagal, betul-betul. Kerana yang gagal, kerana bila ditanya tentang denggi, graduate daripada luar negara tak tahu tentang denggi. Ada yang tak tahu tentang tuberculosis, tak tahu. Jadi, bila jadi begini, maka ditangguh sekejap supaya dia terbagi peluang lagi sekali datang interview. Ya? Itu yang melambatkan. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Tanjung Eng Wei Aik. Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan Parlimen akan menyambung semula perbicaraan terhadap Wakil PKR Pantai Dalam Nurul Izzah Anwar atas kesalahan bergambar dengan anak pengganas Sulu Jessel Kiram. Perbicaraan ditetapkan disambung semula Rabu depan memandangkan jawatan kuasa tersebut memerlukan lebih ramai saksi untuk keterangan lanjut. Jelas Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia, pihak jawatan kuasa memerlukan masa serta keterangan yang mencukupi sebelum mengambil tindakan terhadap naib Presiden PKR tersebut. Saya tidak boleh mengatakan berapa lama, oleh kerana kita akan mendengar berapa saksi yang perlu dipanggil oleh Yang Berhormat Lembah Pantai. Pada ketika ini cuma 2 saksi saja, iaitu Lembah Pantai dan Yang Berhormat Batu. Jadi kalau nanti Lembah Pantai akan menamakan lagi orang-orang luar kah, orang-orang lain yang membantu kes beliau, maka jawatan kuasa akan menamakan sama ada apa nanti yang disebut relevan atau tidak. Jadi
Mesyuarat jawatankuasa diadakan di bangunan Parlimen turut dihadiri dua lagi naib Presiden PKR iaitu Ahli Parlimen Batu Tian Chua dan Ahli Parlimen Bagan Serai N. Surendran. Mesyuarat telah dipengerusikan sendiri Tan Sri Pandikar Amin. Tragedi runtuhan kondominium Highland Tower telah 23 tahun berlalu yang mengorbankan 43 nyawa. Hanya dua nyawa yang terselamat iaitu Nur Hamidah Najib yang ketika itu masih bayi dan ibunya Umi Rashidah. Peristiwa itu pastinya meninggalkan kesan yang mendalam. Bukan sahaja kepada mereka berdua, malah keluarga mangsa yang lain serta pasukan keselamatan ketika itu yang berjumlah 170 orang kesemuanya. Ikuti laporan wartawan Firdaus Mukhtar. Setelah 23 tahun berlaku, kedua-dua beranak yang terselamat dalam tragedi itu kembali ke Malaysia untuk berkongsi pengalaman itu. Dan yang lebih penting, sebagai tanda ucapan terima kasih kepada pasukan keselamatan yang membantu operasi mencari dan menyelamat mereka. Umi Rashidah ketika kejadian merupakan pembantu rumah kepada salah seorang pemilik kediaman kondominium Highland Towers, Tan Mong Kim, mengambil keputusan kembali ke kampung halamannya bersama anaknya itu setelah mendapat rawatan selepas kejadian. Bangunan itu bergegar. Terus saya ambil mida, saya ikat dengan kain, terus saya telefon Aunty Susan di ofis. Sebelum saya telefon Aunty Susan, bangunan itu bergoyang, bergegar. Semua orang di tingkat atas, bawah semuanya menjerit, berlarian, mau menyelamatkan diri. Bagi anaknya, Nur Hamidah Najib yang kini berusia 24 tahun, meskipun kejadian itu berlaku sewaktu dia masih kecil, namun ibunya sering menceritakan pengalaman yang mereka alami itu. Waktu itu Mida masih kecil sekali, Mida pakai pampers dan itu Mida diangkat sama Bapak Tasri Zamanhan. Kemudian selepas diangkat beliau, Mida dibawa turun oleh Bapak Norizan Saad. Kedua-duanya sebelum itu dipertemukan dengan pasukan keselamatan yang membantu mereka, termasuk penolong penguasa bomber grade 2 Putrajaya Norizan Saad yang ketika kejadian ditugaskan menurunkan mangsa dari tingkat 7 menggunakan kren. Bagi Norizan pula, apa yang dilakukannya pada masa kejadian hanyalah sebagai tanggungjawabnya bersama rakan setugas yang lain. Kita berada di kawasan itu. Jadi kita ambil tindakan bagaimana untuk menyelamatkan kita semua orang diam dan sebagainya. Jadi kita dapat reaksi balas daripada Ibu Hamidah. Kita dapat reaksi yang pertama daripada Ibu Hamidah, Umi Rashidah. Dan pasukan penyelamat pada itu mengambil keputusan untuk mengeluarkan Nur Hamidah dulu, lepas itu baru Umi Rashidah dan warga negara Jepun itulah. Bagi pemilik rumah, Tan Mong Kim, walaupun ketika kejadian dia dan ahli keluarganya tiada di rumah, namun dia bersyukur Umi Rashidah dan anaknya terselamat dalam kejadian itu. Itu jama Umi tara kerja as a maid. Dia tinggal saya rumah. Saya ada another maid, Mariam. She stay there as a member of a family. Meskipun peristiwa malang itu telah berlaku 23 tahun lalu dan kini telah menjadi lipatan sejarah, namun ia pastinya memberi kesan mendalam kepada mereka terlibat. Ia juga satu simbolik kepada pertemuan, pengalaman dan keakraban sesama insan. Hasrat seorang anggota bomba, Norizan Saad, yang ingin bertemu semula dengan bayi yang pernah diselamatkannya dalam kejadian runtuh Highland Tower pada tahun 1993 tercapai. Bayi berkenaan, Nur Hamidah. Inilah ada satu pertemuan antara nilai kemanusiaan yang antara seorang anggota bomba dengan seorang bayi. Firdaus Mokhtar untuk berita RTM. Apa pendirian Kementerian Belia dan Sukan terhadap kes atlet Paralimpik yang ditahan imigresen di Bukit Kayu Hitam semalam? Jawapannya dalam segmen Sukan sebentar lagi. Namun sebelum itu kita ikuti dahulu perkembangan luar negara.
Malaysia akan menyertai 52 negara di Sidang Kemuncak Keselamatan Nuklear di Washington DC bagi membincangkan kaedah membanteras penyalahgunaan senjata nuklear di seluruh dunia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mewakili negara pada persidangan Khamis dan Jumaat ini bertujuan bagi membendung penyaluran dana dan juga pemerdagangan bahan nuklear di dalam negara serta di perairan. Laporan Wan Lukman Muhammad Fisol di Washington DC. Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat Datuk Dr. Awang Adik Hussein pada sidang media bersama wartawan Malaysia di Washington berkata, melalui sidang kemuncak keselamatan nuklear kali keempat ini, negara dapat mengenal pasti dan menghalang bahan nuklear daripada jatuh ke tangan pengganas. But we have a role to play lah. Kita memang ada role to play because ini pemerdagangan bahan-bahan bahan-bahan nuklear ni. Ini melalui lautan, kapal-kapal, apa ni, perairan kita, apa semua ni termasuk semua tu. Dan macam banking system, kadang-kadang dia transfer duit, you know. Nak bayar tu, bayar ni daripada biasanya dari dulu Iran, dari North Korea, you know, benda. Jadi tidaklah nuklear yang nuklear bom apa tak, dia pemerdagangan bahan-bahan secara haram ni. Sidang kemuncak ini juga Malaysia akan disertai oleh Lembaga Pelesenan Atom Malaysia, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Wilfred Madius Tangau, Pegawai Kanan Kementerian Luar, Kementerian Dalam Negeri dan juga Polis Diraja Malaysia. Menyentuh perdagangan bilateral Malaysia-Amerika Syarikat dan Perjanjian Kerjasama Transpasifik TPPA, Datuk Dr. Awang Adik berkata Amerika Syarikat adalah rakan dagang keempat terbesar. TPPA bakal menjadi pemangkin kepada pertumbuhan ekonomi negara melalui peluang pelaburan baru daripada syarikat dari Amerika Syarikat. Pada siri lawatan kerja ini juga, Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Dalam Negeri akan mengadakan pertemuan dengan Penasihat Keselamatan Jabatan Negara di White House, Susan Elizabeth Rice. Beliau akan turut bertemu pengarah agensi perisikan pusat CIA, John Brennan, dalam usaha mempertingkatkan kerjasama risikan dan keselamatan kedua negara. Walaupun Malaysia bukan sebuah negara kuasa nuklear dunia, tetapi penglibatan Malaysia di dalam sidang kemuncak keselamatan nuklear ini adalah signifikan kerana dapat memberi dan bekerjasama dengan 52 negara anggota dalam mengawal aktiviti pengedaran bahan-bahan nuklear di seluruh dunia. Dan pada masa sama, Malaysia berpeluang menjelaskan aktiviti-aktiviti TPPA kepada rakan-rakan dagang di Amerika Syarikat. Laporan Wan Lukman Mohd Fisol dan jurukamera Wan Ahmad Asuki dari Washington DC untuk TV1. Baik, selain kes atlet paralimpik yang ditahan imigresen, apa reaksi terbaru Sazani Samad yang masih menunggu rayuan kes pendopannya? Untuk jawapannya dan perkembangan sukan lain bersama rakan penyampai Akhtar Haji Hamzah. Silakan Akhtar. Kes seludup warga asing KBS serah kepada pihak berkuasa. Chong Wei Feng akhirnya tinggalkan BAM. Assalamualaikum, terima kasih Syarin dan juga Nur Mazalina. Kementerian Belia dan Sukan menyerahkan kes atlet paralimpik yang ditahan imigresen di Bukit Kayu Hitam semalam kepada pihak berkuasa. Menterinya Khairi Jamaluddin Abu Bakar dengan nada sinis berkata, berani buat, berani tanggung. Well, the law has to take its course. If he's broken the law, then you know, he has to face the consequences. I've asked the MSN to check with the Immigration Department what's happening, but we cannot be responsible for what our athletes do in their private capacity. There's nothing to do with him playing badminton for the country. Atlet terbabit ditahan anggota Jabatan Immigration Malaysia Kedah ketika melalui pemeriksaan Immigration KIK Bukit Kayu Hitam selepas cuba seludup seorang wanita warga Thailand dipercayai teman wanitanya.
Atlet berusia 28 tahun tersebut cuba menyeludup keluar wanita berusia 25 tahun selepas dikesan memiliki cop pas lawatan sosial palsu dalam dokumen perjalanan miliknya. Atlet Paralimpik itu bagaimanapun dibebaskan dengan jaminan polis. Dalam perkembangan berasingan, Kejohanan Berbasikal Junior Cycling Malaysia atau JCM bakal diwujudkan Kementerian Belia dan Sukan dengan fokus untuk pembangunan sukan basikal akar umbi. Peranannya sama seperti program pembangunan bola sepak negara NFDP. JCM bakal bermula April ini dan akan menjelajah ke seluruh negara. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin berkata program JCM melibatkan beberapa disiplin berbasikal seperti kriterium, kategori BMX dan fiksi. JCM akan dibuka kepada anak muda yang berminat. Siri jelajah bakal bermula di Serdang 9 April dan berakhir di Sabah pada 18 Disember depan. Oh ya, memang kita ada perancangan sebab melalui JCM ini, kita akan buat talent scouting. Lepas talent scouting, mereka akan masuk ke dalam training camp dan national championship. Dan lepas itu kita akan hantar mereka untuk menyertai perlumbaan di peringkat Asia, penyertaan di perlumbaan di peringkat Eropah dan sebagainya. Itu memang sebahagian daripada perancangan kita. Jadi kumpulan yang akan dipilih melalui criterium tour ini akan diserap masuk dalam program kita. Bila dia diserap masuk dalam program kita, macam NFDP lah, kita akan hantar dia, mereka untuk lumba di luar negara. Khairi berkata demikian pada sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Majlis Sukan Negara dan Universiti Antarabangsa UNITA pada Selasa. MOU tersebut membabitkan penajaan biasiswa bernilai RM400,000 daripada UNITA kepada 50 atlet MSN. UNITA akan menawarkan diploma dan ijazah untuk program Business Technical Education Council BTEC. Khairi terdahulu mempengerusikan mesyuarat Lembaga Pengurus Majlis Sukan Negara Penggal ke-19. Selepas dipalit kontroversi pendopan dan digantung 4 tahun oleh Persekutuan Bina Badan Malaysia hujung tahun lalu, Sazali Samad masih ternanti-nanti keputusan rayuan kes tersebut. Sehingga kini, Jawatan Kuasa Disiplin Persekutuan Bina Badan Malaysia PBBM masih belum mengumumkan keputusan rayuan Sazali. Sejak digantung hampir 3 bulan lalu, Sazali, Mr. Universe 10 kali, hanya menjalani latihan seperti biasa di samping menjalankan tugasnya sebagai warden di Majlis Sukan Negara. Ayah kepada 4 cahaya mata ini menaruh harapan PBBM dapat mengumumkan keputusan rayuannya secepat mungkin kerana sudah gian untuk beraksi. Kalau boleh dapat tahu keputusan tu dah sedia maklum, mana lawyer saya akan bagi tahu pada saya. Mana ada keputusan yang lebih baik buat saya, sama ada saya boleh dengan status saya macam ni kan, apa yang saya boleh buat kan untuk suatu-satu pertandingan tu memang tak boleh saya kan, tapi mungkin hal-hal lain tu mungkin boleh buatlah saya kan. Harap. Sazali menerima hukuman penggantungan 4 tahun selepas gagal ujian doping yang dilakukan sebelum menyertai Kejohanan Bina Badan Asia ke-49. Hukuman berkuat kuasa 22 September lalu. Bagaimanapun, atlet berusia 48 tahun ini telah mengemukakan rayuan kepada PBBM awal Januari lalu. Isu tunggakan allowance membabitkan 5 pelumba basikal Terengganu Cycling Team TSG. Selepas Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin menyatakan kesudian untuk membantu, giliran Exco Belia dan Sukan Negeri Terengganu Dato' Rozi Mamat pula menghulurkan bantuan bagi menyelesaikan kemelut tersebut. Satu pertemuan dengan Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM bakal diatur bagi memastikan isu ini diselesaikan secara baik. Pengurusan TSG awal-awal lagi enggan dipersalahkan berhubung isu tersebut memandangkan perjanjian dilakukan Presiden PKBM sendiri dengan kelima-lima pelumba itu sendiri.
Malah penglibatan 5 penumba TSG itu merupakan pembabitan mewakili negara dan tiada kaitan dengan pengurusan TSG. Bagaimanapun, Ketua Pegawai Eksekutif TSG Farhan Abdul Wahab yang ditemui RTM berkata, TSG tidak akan bersikap lepas tangan, sebaliknya akan memastikan nasib penumba mereka dibela. Kita akan bawa kelima-lima rider tersebut dan juga kita punya management berjumpa dengan pihak PKBM berserta dengan ESCO di semua sekali. Jadi kita akan nak selesai masalah ini secara dalaman. Pihak TSG sendiri sentiasa berhubung dengan PKBM untuk menyelesaikan isu tersebut yang berlarutan sekian lama. Untuk itu, satu perjumpaan bakal diadakan dengan kedua-dua pihak dalam masa terdekat. Dua pemain Persatuan Badminton Malaysia BAM, Chong Wei Feng dan Tan Ek Kwan sah meninggalkan badan induk itu Mei depan. Keputusan ini dibuat BAM selepas menerima surat daripada kedua-dua pemain semalam. Chong Wei Feng akhirnya membuat keputusan meninggalkan badan induk itu selepas lebih 10 tahun bersama BAM. Perkara itu dimaklumkan oleh pengerusi jawatankuasa kejurulatihan dan latihan CTC BAM, Datuk Sri Muhammad Nur Zah Zakaria petang tadi. Letakan jawatan Wei Feng sebagai pemain kebangsaan itu berkuat kuasa 1 Mei ini. BAM menerima surat peletakan jawatan Wei Feng semalam dan mereka menerima keputusan itu. Sepanjang bersama BAM, Wei Feng, 29 tahun, berjaya memenangi pingat emas Sukan C 2015 di Singapura dan naik juara Piala Thomas 2014 di New Delhi, India. Pemain beregu campuran Tan Ek Guan juga membuat keputusan meninggalkan badan induk itu berkuat kuasa 1 Mac lalu. Pemain badminton remaja negara Goh Jin Wei ditabal selaku pemenang Anugerah Putri Sukan pada Majlis Anugerah Sukan Kementerian Pendidikan MSSM Milo 2015. Pelayar pelapis negara Muhammad Fauzi Kaman Shah pula berangkul Anugerah Putra Sukan MSSM kali ke-47. Anugerah Sukan Kementerian Pendidikan Malaysia MSSM Milo mempertandingkan 13 anugerah secara keseluruhan. Bagi anugerah utama putera dan putri, atlet pelayaran negara berusia 14 tahun, Muhammad Fauzi Kaman ditabalkan selaku pemenang. Sudah bergiat dalam sukan pelayaran sejak 6 tahun, Fauzi jelas tidak menduga dipilih sebagai pemenang utama. Berjaya lebih lah. Nak ke Olimpik lah. Sementara itu, pemain badminton pelapis wanita negara Goh Jin Wei yang berusia 15 tahun ditabal selaku pemenang anugerah putri. Jin Wei yang membantu skuad Piala Uber negara pada aksi berpasukan Asia bulan lalu bagaimanapun tidak dapat hadir menerima anugerah. Bagi anugerah tunas harapan putri, atlet olahraga remaja negara Felicia Mikat diumumkan sebagai pemenang. Target saya tahun ni saya nak perbaiki masa saya dalam acara 100-200. Saya nak buktikan lagi yang saya boleh lakukan. Hadir menyampaikan anugerah kepada pemenang ialah Timbalan Menteri Pendidikan 2 Wong Sin Woon. Dalam perkembangan berasingan, Ketua Jurulatih Olahraga Kebangsaan Zainal Abbas akan memastikan atlet olahraga layak ke Sukan Olimpik Rio 2016. Malah sasaran untuk mencari pingat emas pada Temasya Sukan C Kuala Lumpur tahun hadapan menjadi misi utama pengulas sukan itu. Antara fokus Zainal ialah memulihkan keyakinan atlet olahraga yang dilihat sedikit goyah sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Semestinya harapan saya selaku Ketua Jurulatih Olahraga Kebangsaan untuk memastikan bahawa pasukan olahraga akan dapat meraih pingat yang lebih baik, pengutahuan pingat yang lebih baik dalam sukan C khasnya pada tahun 2017 berbanding dengan pada tahun lalu di Singapura. Zainal ditemui pada Majlis Anugerah Sukan MSSM Milo siang tadi.
Baiklah, sekian sukan. Sebelum kita kembali bersama Syahrir dan juga Nor Mazalina, kita ikuti dahulu ramalan cuaca untuk hari esok. Dengan ini, Assalamualaikum. Dato' Zakaria Arsyad dilantik sebagai Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Felda Global Ventures Holdings Berhad FGV yang baru berkuat kuasa 1 April ini. Beliau menggantikan Dato' Muhammad Emir Mawani Abdullah yang akan tamat kontraknya pada 31 Mac ini. Menerusi kenyataannya, pengurusi FGV Tan Sri Isa Samad yakin pelantikan baru ini akan terus mengukuhkan kedudukan kumpulan sebagai pemain agrobisnes global yang mampan. Dato' Zakaria yang merupakan anak peneroka Felda Palom 1 Negeri 9 telah berkhidmat dengan kumpulan itu sejak 32 tahun yang lalu. Beliau pernah dilantik sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Delima Oil Products Seram Berhad dan kemudian menjadi Ketua Kluster Huluan Sawit pada Januari 2014. Baik, Paris Aquarium memberi peluang kepada pemenang satu pertandingan untuk bermalam di sebuah bilik Lucina yang dikelilingi kolam dipenuhi 35 ekor jerung daripada 6 spesies. Platform itu bagi mengenali lebih dekat sifat-sifat jerung yang sering disalahanggap ramai sebagai ganas. Dan pemenang juga diberi peluang untuk menyusukan anak-anak jerung. Jadi saksikannya sebagai penutup Nasional 8 edisi 29 Mac. Assalamualaikum. Salam sejahtera.